kegembiraan tiga bersaudara mandi di sungai bertukar tragedi apabila dua daripada mereka lemas dengan seorang lagi masih hilang dalam kejadian di Sungai Pasir Kelang di sini petang tadi. Kejadian berlaku ketika tiga mangsa berusia 12 dan 15 tahun yang juga warga Thailand itu pergi memancing di sungai berkenaan bersama dua rakan lain. Mangsa yang lemas dikenali Nik Adib Tuan Tengah, 12 dan sepupunya, Nik Nabila Tuan Tengah, 15, manakala seorang lagi sepupu mereka, Kunabila Kuzai, 15, sehingga kini belum ditemui. Ketua Polis Daerah Kuala Krai, Superintendent Suzaimi Muhammad berkata, hasil siasatan mendapati 5 individu termasuk 3 bersaudara itu pergi memancing di kawasan tepi jeti pengkalan feri di Sungai Pasir Kelang. Bagaimanapun, katanya kira-kira jam 4:30 petang, tiga mangsa pergi mandi di sungai berdekatan sebelum tiba-tiba mereka dibawa arus sungai. Dua rakan mereka yang melihat kejadian itu segera meminta bantuan orang kampung untuk menyelamatkan mangsa, katanya. Suzaimi berkata penduduk kampung yang datang membantu bagaimanapun hanya menemui seorang daripada tiga mangsa terbabit iaitu Nik Nabila kira-kira jam 6:30 petang yang kemudian disahkan sudah meninggal dunia. Seorang lagi mangsa iaitu Nik Adib ditemui lemas oleh penduduk kampung jam 9 malam tadi. Beliau berkata, pasukan penyelamat terdiri Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia digerakkan pada jam 5:30 petang untuk operasi mencari dan menyelamat, SAR. Operasi SAR akan disambung dan diteruskan jam 7 pagi esok dengan bantuan penduduk setempat sehingga seorang lagi mangsa ditemui, katanya.